Hello guys, bertemu lagi dalam video kali ini. Hari ini saya hantar ni boy ni pergi testing ataupun ujian taekwondo lah untuk tukar grading dia orang punya tali pinggang. Daripada tali pinggang putih mungkin naik ke tali pinggang kuning guys. Saksikanlah sesi grading dia untuk tahun ni. Dah. Right, outside side knee. One.